Oke, assalamualaikum guys. Alright, kembali bersama dengan Idols Gaming. Oke, macam biasa guys, kita hari ini berperanan sebagai Lolita. Okay, Lolita, Lolita, Lolita atau Global guys. Kita pun usul-usul punya rusul nak selamatkan Sun tu kita mati. Itu dia, tamak sangat. Itu Sun, tak apa. Abang-abang game guys, abang-abang game. Ini saya selamat ni, ini saya selamat. Okay guys, macam biasa guys, item pertama kita akan buat kasut. Okay, saya yang item pertama saya akan buat tooth boot dulu guys. Tooth boot yang pertama, itu paling penting. Okay, kita tengok yang mana kita nak roaming. Okay, Alucard kita akan mencuri buff merah guys eh. Bet kita bangang sekali guys, sangat bangang eh. Kita nak ambil buff eh. Okay guys, nanti saya akan review skin Roger M3. Saya dah beli, saya dah top up, saya dah Godek, saya dah dapat skin 3. Tapi memodalkan 600 diamond eh, 600 diamond, semua mampu beli eh. Tapi nak dapatkan Roger Prime tu memang tak dapat lah. Saya beli skin pun pakai pun. Beli saja, manggil macam beli saja. Okay guys, tubuh saya dah siap. Oh lama guys, kita dah sayangnya eh. Hati-hati, member tak ada pula. Oh ini saya mati ni guys. Oh selamat guys. Ada kawan mana banner, banner cloud. Banner pergi mana, banner. Sampai kalau nak kita mati guys. Okay guys, ini saya perbanan sebagai solo eh. Sambil main solo. Okay guys, saya mati boy. Mati. Memang tak ada bank lah boy. Okay, kita pun dah mati tadi. Dan kita akan membantu Sun menangis kita. Aduh, itulah tengok hyper kita. Macam mana ke laut dia semua. Oh, saya mencuri ni turtle eh. Turtle bukan kaleng-kaleng. Turtle saya dapat guys. Ayuh lah eh. Macam jungler lah. Saya pergi Lolita jungler. Okay, Lolita jungler pun saya pernah buat eh. Lolita jungler dia dekat dia punya apa, stream. Boleh tengok eh nanti. Okay, kita akan ambil tawar atas dan dapat tawar atas guys. Tawar atas dapat. Alright. Time ni Alucard nak rusuh tak dapat guys. Alucard nak rusuh tak dapat. Memang tak dapat. Alucard pun dari saya pun guna skill untuk apa tu entah. Oh mati, dia mati guys. Mati, saya dapat kill satu. Silap besar lah boy. And okay, kedua saya akan buat dominan. Kedua kita akan buat dominan ice guys. Dominant Ice. Takkan tahu Dominant Ice macam mana tu kan. Okay, Dominant Ice saya akan tunjukkan yang ni. Dominant Ice di mana. Nanti tengok guys sendiri. Dominant Ice. Okay, Dominant Ice. Saya akan siapkan Dominant Ice dan kita akan roaming ke atas. Macam biasa roaming ke atas. Kita tengok mana core kita pergi. Kita bantu dia. Kita backup dia bila memerlukan bantuan. Kita dah datang close sejati eh. Tanker sejati guys. Oh, Nabi dia free farm guys. Nabi dia free farm dalam kita late game tak ada apa-apa ni. Kita cuba lagi. Kita tengok mana Chow dia pergi. Oh, dia nak turtle eh. Kita pun tolong bantu turtle eh. Biasa kita bantu turtle. Kita rusak-rusak mana orang-orang yang ada di sekeliling kita. Ada tak ada. Okay, oh, Tigre dia nak curi guys. Tigre dia nak curi dan kita pun dapat turtle eh. Macam biasa kita dapat turtle. Oh, sakit dia punya. Mesh dia memang sakit lah boy. Tak tahu lah. Sakit teruk. Oh, dia punya mesh. Sicilion memang sakit. Sicilion dalam meta sekarang ni. Dia tak ada obeng lah. Saya guna skill 2 untuk membuang-buang masa. Macam biasa guys eh. Okay, kita menang duit guys. Kita menang 21,000 dan kita menang sebanyak 1,500 duit. Okay guys. Okay, kita bantu mana nak bantu. Allah mak member mati lah. Saya guna ulti angin guys. Kita guna ulti angin. Okay. Kita tengok mana boleh nak tolong. Kita tolong guys. Macam biasa. Okay, game pun dah 7 minit eh. Game pun dah 7 minit. Kita tengok. Kita duduk dulu. Kita cek mangsa. Kita open map. Kita open map untuk kawan-kawan kita. Okay, saya pun satu, mati satu dan assist satu guys. Guys, Lunok dia open map kat situ buat apa Lunok dia. Biasa guys, kalau main solo memang macam ni guys. Kadang-kadang kita jumpa orang okay, kadang-kadang kita jumpa orang beban. Kita tak paksa, kita kena bantu-bantu lah. Kalau jumpa orang beban, kita paksa tolong. Kerana dia memang terlalu beban abadi. Biasa lah guys eh. Itu memang fakta-fakta Mobile Legends lah. Mentun. Wih dapat. Oh Allah guys, sikit lagi ya guys. Kita pun menggunakan kelajuan maksima. Dan kita entah tak pergi mana pun kita tak tahu. Okay, Kicam dapat kill kat atas eh. Zilong eh, dapat kill Zilong eh. Wah, mati. Mati boy, mati. MM dia mati. Okay, time ni Sun dia dah sakit guys eh. Sun dia pun dah siap barang eh. Sun dia paling kaya kan kat sini. Sun dia dah ada. Sun dia dah ada kasut, apa nama dia, Dominant Hunter Sword eh. Tapi saya pelik kenapa Sun dia gunakan kasut magic eh. Entah dia nak buat apa pun tak tahu. Okay, bila token pun dah siap eh, untuk Sun. Chow dia pernah hijau dah siap dengan Blade of Aptasis. Okay. Band dia, entahlah band dia guys. Dah, saya pun pening lah band dia macam mana guys.
Okey, kita bantu memang. Uish, Tiger dah sampai guys. Tiger dah memang gempak boy. Awal-awal je benda gempak. Dia tak gempak dah. Alamak. Okay, Lord pun dah masuk dalam tower eh. Lord pun dah masuk dalam academy. Ingatkan tadi kita boleh end tau. Tapi tak macam mana kalau kita selapan kita membuatkan selapan double combat sikit. Memang tak ada obeng lah guys. Di sini saya assist 6 eh. Kita jadi banyak kan. Tak ada problem boy. Apa benda Tiger dia buat tu guys. Kedua saya buat antena shield guys. Antena shield yang kedua. Oh, dah boleh end dah ni. Tak macam mana luar tak nak end. Saya pun sama kan. Saya pun tengok macam mana. Lepas saya pun mati. Saya pun mati. Okay, item ketiga saya, saya akan buat baju guys. Baju, baju kebal guys. Okay, kat sini kita dah berkodak beritahu kat Chow. Okay, kita nyorok, kita nyorok. Mana tahu ada rezeki, kita musuh, kita bedal je. Tapi masuk sini Tigreal lah guys. Tigreal lah boleh matang bola. Dia boleh open kat Babiru. Macam dah kata betul guys. Saya pun pergi buat motoring eh. Okay boy. Guys, kamu nak cek Cecilian guys. Cecilian memang sakit lah boy. Okay guys, ops, saya dapat assist lagi. Okay, saya dapat kill. Sebab tu kita pun recall-recall boy. Mana recall-recall kan? Tak boleh buat apa lah. Nyangok lah guys kan, betul lah guys. Apa boleh buat? Betul lah guys. Okay, game pun dah 35 minit. Kali kedua load, enemy dapat load eh. Aduh, kat sini saya pun, wait. Tapi kat sini kat kawasan sampai guys. Tahu sampai Lunok sampai dan Alucard pun mati. Dia nak matikan saya sekali dia mati. Kat sini saya boleh recall lah guys. Kat sini Tigreal KS. Aduh sayang. Yang masih sikit je. Tu saya balik tu. Saya balik. Dan Tigreal pun KS lot tu. Dah macam mana boleh jadi KS. Aku balik lah. Kita tengok Tigreal KS eh. Tigreal KS. Saja. Dapat. Itulah guys. Apa boleh buat guys. Nasib tak jadi bubur. Kat sini pun kita dah boleh. Enemy dah boleh comeback balik guys. Kat sini enemy dah boleh comeback, kat situ lah kita takut. Tapi disebabkan untuk Global Lolita, kita tepiskan diorang. Kita tepis sama ada diorang nak tu, nak menang. Kat sini saya dah buat ni guys, saya buat Radiant Armor. Radiant Armor. Buat Radiant Armor ni, kalau tak berapa sedangkan sedangkan fizikal kita boleh tahan lah, kita boleh tahan. Tapi kalau mesh, maksudnya kalau mesh punya serangan, kita sakit sikit guys. Sebab antena tak nak support guys. Game dah jadi 14 minit guys. Game 14 minit. Game sangat lama guys. Game. Itulah dia. Apa kita pusing-pusing dulu. Tengok yang mana. Yang bila-bila kat bawah Chow mati. Kat sini korang mesti ingat apa? Korang mesti ingat kita orang akan kalah. Tapi dia sebaliknya tidak mungkin. Sebabkan Lolita gigi. Ada obeng. Takkan boleh kalah boy. Oh kat sini saya akan. Oh dia dah guna flame shot. Semua dia dah guna keluarkan. Pum. Ingat guys, kalau kita pakai Lolita, kita kena simpan skill 2 tu. Bila emergency baru kita pakai. Jangan bazir-bazirkan. Sebab apa saya kata, jangan bazir-bazirkan. Sebab skill 2 ni, macam serangan MM ke serangan yang ada macam short shoot tu kan. Kita boleh tangkis dia lah. Skill 2 ni dalam 3 second. 3 second kita boleh pakai 3 second. Pentingnya skill 2 Lolita. Lolita ni banyak function guys, memang banyak function. Dia boleh buat damage. Damage ni kalau kena, arti dia boleh, boleh datang setengah nyawa. Kat sini enemy dah belagak-belagak dia komen. Surrender je bang. Kami takkan nak surrender benda-benda macam ni betul. Kita dah jauh perjalanan kita takkan nak surrender boy. Betul lah boy. Kita santai je boy. Kita tarik timing eh. Timing dapat kita boleh menang guys. Macam biasa guys. Okay, saya bukan nak kata saya ni top global. Saya pernah jadi bekas top global guys. Kat sini pun saya dapat apa. Saya dapat buff biru. Mampu eh benda. Betul lah. Banyak main. Item yang kelima second lah saya buat Antiquarius. Saya tak banyak buat barang-barang mesh eh. Saya tak buat banyak different mesh. Saya tak buat Oracle. Saya tak buat barang-barang mesh. Sebabkan Sicilian je. Kat sini Alucard dia pun dah jadi. Apa semua dah jadi. Itu yang saya buat Antiquarius dengan Radiant Armor. Sebab saya nak jadi keras. Okay. Kat sini saya dapat Babiru kan. Biasa kita clear minion dulu. Kat sini memang betul-betul kita orang kami. Apa kita orang semua kita kalah lah. Tapi kita orang comeback balik guys. Kita orang tunjukkan. Tengok saya, nanti saya akan open war. Bila saya open war tu semua akan jadi kemenangan buat kami. Kat sini dah sini. Ya kat sini. Yes. Bam. Anabi mati. Okay,
Sengam. Kat sini Tegal mati. Kat sini kita nak cari Cik Silion. Tak dapat-dapat Cik Silion dia. Cari Cik Silion. Cik Wan tolong cari Cik Silion. Cik Silion dapat. Nice. Oh, susu nasi lagi. Ben dia pelik. Ben dia boleh gerak. Dia pelik je Ben dia. Kat sini saya selamat guys. Saya pun dah dapat 12 assist. Cik Silion ni mati guys. Cik Silion ni mati. Game pun nak habis dah guys. Game pun nak habis. Okay, ingat guys eh, yang kali pertama kasut dia penting tote boot atau warrior boot. Okay, tapi kalau match banyak kita buat tote boot eh. Kalau kalau physical banyak kita buat warrior boot. Okay, tapi selalu ni saya akan buat tote boot juga guys. Sebab Dolita dia ngam dengan tote boot. Memang tertunggal dengan tote boot bagi saya lah guys eh. Okay, malam ni dalam esok malam saya tak live. Mungkin dalam esok pukul 12 malam saya akan live ya. Sejam esok aja pun esok kami lah sejam. Saya akan live sejam saja guys. Kat sini kita mampu end lah guys. Okay, load masuk kita mampu end terus. Okay, item kelima saya akan buat immortality guys. Immortality. Kat sini kita pun end guys, kita pun end dan kita pun menang. Itu saja guys. Enjoy the video apa-apa pun. Kalau ada salah cakap apa semua saya minta maaf. Next video kita jumpa lagi guys. Assalamualaikum.